Salam ceria Super Saturday, hari Sabtu 8 hari bulan Mei. Hari ini kita ada game istimewa EPL di antara pasukan tim biru Chelsea berlawan dengan tim biru cair Manchester City, tim Kong. Biru hari ini. Anda ditakdirkan Manchester City menang hari ini. So Manchester City adalah juara EPL untuk season 2020 bracket 21. Setelah berjaya menidakkan Manchester City untuk Piala FA, adakah kali ini Chelsea sekali lagi menidakkan kemenangan Manchester City di stadium sendiri? Are you ready, Kong? Adakah anda bersedia? Game kick off hari ini pada pukul 5.30 petang. Sekarang pun lebih kurang nak dekat time. Apa kata kita tengok live sekarang ni? Okay? Jom. Okay, ready, Kong? Live daripada Etihad Stadium. Okay. Kalau menang ni, so that mean 3 EPL dalam masa 4 season. Wow. Not bad to Pep. Yes, title to be won. Come on. Chelsea akan menjadi penghalang. Okay, siapa ada Manchester City berplayer. Okay, 3-3-4 sistem. Oh, ada Aguero, Jesus, Sterling, Torres. Oh, semua dahsyat. Aguero turun. Chelsea 3-4-3. Wow. Okay, Wagner, Ziyech, Mendy keeper. My brother is there as a keeper. Pulisic. Oh, Pep dengan Tuchel. Come on. Take a knee. No to braces. Okay, game pun start. Come on, Chelsea. Oh, Kong. Kong happy lah, tunggu lah. Nak jadi juara. Tunggu dulu, kena lepas Chelsea dulu. Oh, apa Sterling? Oh, dangerous tackle. Tengok tu. Nampak start. Si baik dapat kuning. Tak. Oh, dangerous tackle. Okay, Ziyech, come on. Alonso, cross. Aduh, siapa ada tu? James. Wow. Wagner, apa? Aduh, outside. Betul lah. Lambat keluar. Aduh. Sayang lah. Oh, tak ada 1-0, Kong. Okay, come on. Hold the party. Oh, nice try. Alonso. Rudiger. Wow, Rudiger. Macam Batman apa pakai tu. Ya, nak satu save. Sayang lah. Rudiger tinggi. Itulah. Wow. Oh, last game 10 April dekat Etihad. Okay, City. Jesus. Oh, apa tu defender? Baru. I'm Sterling score. Defense, apa tu? Aduh. Saya tak clear bola. Sila defense. Tengok tu. Oh.
To the square. Garo. Oh. Sterling terus ambil peluang. Garo punya gol tu. Tapi ya. Bad touch. Sterling ambil. Well done Kong. 1-0. Happy Kong. Aduh. Garo explain. Oh sorry bro, aku salah tan. Keluar. Saya keluar. Aduh. FA Cup Chelsea seminggu Champions League 3 minggu lagi. Dahsyat. 2 trofi menunggu Chelsea. Come on. Aduh. Penalti. Chelsea bagi Manchester penalti. Aduh. Gilmore. Pikachu. Ini dekat kawasan penalti habis ya. Siapa yang penalti? Aduh. Tuchel not happy. Come on Mendy. Oh, Gero main penalti pula tu. Aduh. Mendy, stop. Come on Mendy. Oh God. Gero buat penangkar. Mendy tahan sebelah tangan kiri. Aduh. Nah, main fancy. Good one Mendy. Aduh. Penangkar tak jadi. Oi, tangan kiri Mendy sebelah tangan kau. Oh, Pep not happy, Pep not happy. Pep not happy, Garo, sayanglah. Good striker bagi dia tu. Cross. Oh, nasib baik. Kalau tak ada City dah 2-0 dah. Main fancy penalti habis ya. Come on. Pulisic. Oh. Tinggi tu, dia bertry. Alonso tak nak cross. Pulisic tahan. Boom. Oh. Too far off. Come on Chelsea. Control. Siapa dapat? Pulisic. Quarter. Ziyech! Yes! Whoa! Come on, Hakim Ziyech. Nice goal. Tengok kau. Wow, fancy. Happy. Nice. Itulah main-main lagi. Nice goal. Nice team goal. Alonso bagi dia control. Oh, nice. Luar pada kawasan penalti tu. Nice. Yes. 1-1. Come on. Oh, cross ada siapa ambil pula tu. Bangkang, draw ni 1-1. James cross tak ada siapa ambil. Aduh, sikit lagi. Oh, Pep pitching. Come on, press lah. Apa macam outside je. Aduh. Dan dia selalu outside, selalu. Tengok. Check the line. Oh, sayang lah. Sayang. Come on, Pulisic. James Cross. Oh, saya satu lagi. Siapa pula?
Dua dah. Siapa? Sikit. Rugi. 2 chances. Outside. Zuma, come on. Saya baik tak penalti. Come on, kat sana. Pep not happy. Saya baik. It's another pass. Bakal. Lonzo. Thank God Lonzo di sana. Wow. Yes. Good goal. Extra time tu. 9 minit ke 92. Yes. Gero dah happy. Termenang. Termenang. Yes, Manchester City 1, Chelsea 2. Aduh, kelas lah. Tak ada siapa cover. Boom. Nice goal. Alonso, right time, right place. Pep ketua kepala. Yes. Sorry lah kau, nampaknya celebration untuk menjadi juara EPL telah dibantutkan oleh pasukan Chelsea. Sekali lagi Chelsea menjadi penghadang. Apa-apa pun, good game, jangan ambil hati. This is only football, okay? Senyum sikit. Masalahnya. Sampai di sinilah sahaja episod Kaki Bola untuk kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Saya dan Kong nak mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Semoga hari anda ceria, semoga raya anda ceria. Okay? Apa-apa pun, take care yourself, have fun, and all the best. Okay? Bye-bye. Bye.